Oke guys, kita masuk camp kosong. Terayan guys. Alright. Ambil laluan hijau. Laluan biru. Thank you.
apa barang. Kiri ke kanan. Tuh apa barang. Jalan terus, jalan itu nak perlu raja. Macam ini, macam Melaka eh. Tu biar betik. Ha, ambil pusing. Assalamualaikum. Lalu bang ya. Terima kasih. Lalu kak ya. Assalamualaikum. Selamat. Baik-baik. Alright, Cami. Ha? Kita dah pada 5 kot. Don't scare me, look.
selamat, selamat. Kena, baik. Okey bang, baik bang, hati-hati. Selamat. Okey bang Cici, selamat. Video. Baik, selamat. Okey, selamat. Ada kata? Ada. Baik. Kita kerja. Peace you. Baik, thank you. Assalamualaikum. Alright.